そうなの。Oke, okay, baru selesai azan zuhur. Okay, kita sambung untuk 95. Okay, 95 kita dah jawab. Yang bagi tadi, okay, makna ya, makna. Yang bagi patutlah bagi dia, baginya, an yasma'a bahawa dia mendengar nasihat ibunya. Nasihat ibunya. Okay, 96. Kita dah jawab. Tadi dah bagi makna dia. 97, 98, 99 dan 100, 101. Okey, tengok dia bagi soalan dia. Hawil al-kalimah allati tahtaha khatun ila jam'i taksir. Yang ni soalan pun salah, betul kan? Itu soalan dia. Dia tak ada alif lam seperti ini di sini. Ila jam'i taksir. Okay, jamak taksir. Tukarkan kalimah yang bergaris kepada jamak taksir. Okay, 97 Ashraf Hamdi, 98 Danish Haikal, 99 98 Nur Muhammad, 99 Danish Haikal. Okay, silakan. Approve. Okay, saya buka chatting kepada semua orang. Boleh jawab sekarang. Jimatkan masa, semua orang jawab serentak. Apa kita jawab, jawab jimat masa? Okey. Tulis. Okey. Okey. Soalan jawapan kenapa Muhammad padam? Tadi Muhammad punya tulis tu kenapa dia padam? Okey. Kita tengok jawapan daripada Ashraf ni Al-Waraqat. Okey. Untuk kalimah waraqah, dia boleh dua jenis jamak. Al-waraqah ni. Islam eh? Dia boleh dua jenis jamak. Satu, dia panggil jamak mu'annas salim. Kertas lah, waraqah ni kertas. Al-waraqat, tambah lifta, maka dia jadi jamak mu'annas salim. Tetapi, soalan nak apa ni Ashraf? Ashraf, soalan nak jamak taksir bermaksud jamak taksir sahaja yang kita bagi kat situ. Jadi siapa yang tak tutup mic tu? Everybody tutup mic dulu. Dengar berita sok khabar TV pula ni. Okay. Jadi al-waraqat. Kalau jamak waraqat tu betul dari sini jamak dia boleh boleh waraqat, tetapi dia nak jamak taksir. Yang ni jamak mu'annas salim. So apa jamak taksir bagi waraqah? Kertas, kertas. Apa dia punya ni? Al? Ah, ya betul. Al-awraq. Kita letak alif lam sikit. Al-awraq. Tu jamak taksir bagi al-waraqah. Iaitu kertas-kertas. Nampak? Nampak mudah. Waraqah lah. Waraqah kan? Tapi kadang-kadang kita tak perasan. Kita dah apa? Terlajak lah. Ataupun terlepas pandang. Okey. 98 Nur Muhammad. Mana tadi jawapan Muhammad? Tadi dah ada? Hilang lah. Okey. Jawapan Muhammad tadi dia dah jawab. Al-Abwab. Saya nampak tadi. Al-Abwab tadi. Jadi betul. Al-Abwab tu adalah betul. Tapi sebab tak tahulah. Dua tiga kali dia potong ni kenapa tak tahu. Ada masalah apa.
Okey, al-abwab ni betul. Ba, waw, ba. Titik tu bagi betul sikit. Titik ba tu. Al-abwab ada ba. Okey, ada ba, ada ba. Okey. Al-abwab. Dan jangan lupa sikit, ada sikit lagi. Kalau nak betul-betul, kena tak ada hamzah. Kemudian, 99. Danish Haikal. Qabada al-buliz al-lissa. Al-lissa. Jama' al-liss. Qabada ni menangkap. Oh, yang yaqifu al-mudir amam al-bab tu saya tak payah beritahu lah. Berdiri mudir di hadapan kelak, di hadapan pintu. Okay. Yang 99 ni qabada al-polis menangkap. Polis menangkap al-lis pencuri. Ha, tu dia makna tu, pencuri. Al-lisu dia punya jamak dia ni payah sikit. Siapa tahu? Al-lis tu mufrad dia. Jamak dia siapa tahu? Siapa tahu? Cuba. Siapa nak cuba bagi jawapan? Jamak bagi al-lis. Al-lisa. Alisa tu mak awak. Bukan. Kenapa, Zed? Sorry. Siapa tu? Ryan ke Zaid tu? Zaid ni. Okay. Siapa nak cakap? Conteng je, conteng je. Conteng lepas tu tag nama atau label nama awak. Okay. Itu jawapan daripada Ashraf Hamdi. Ada siapa nak jawapan lain ke? Adakah? Siapa nak tulis jawapan lain? Okey. Jawapan yang dijawab oleh Ashraf Hamdi betul. Ini jawapan dia. Ini jamak bagi al-lis. Al-lusus. Iaitu pencuri-pencuri. Al-lusus jamak bagi al-lis. Pencuri. Muhammad kata jawapan saya kena santau. Itulah. Heran juga Muhammad dah dua, tiga kali dah jawab. Semua hilang. Tapi saya baca tadi okey. Betul lah tu jawapan dia. Cuma tak tahu lah apa kena santau tu, saya tak faham. Tiba-tiba hilang. Magic. Okay, boleh kita pindah pada soalan berikutnya? Ada soalan di sini? Tak ada. Soalan berikutnya. Yang ke-100. Tadi siapa? Tak ada orang ambil kan part yang ke-100 ni? Okay. Yang ni saya bebas. Soalan 100 dan 101, siapa cepat dia dapat. Jawab je. Bukan siapa cepat jawab. Semua orang boleh jawab. So, saya open annotation. Semua orang boleh jawab. Silakan. Tak open lagi, lupa. Baru nak open. Okay. Dah. Jawab semua orang. Sekali jalan. Jimatkan masa. Jawab dua-dua soalan terus. 100 dengan 100. Labelkan nama awak jawapan tu. Eh, bagus, bagus. Bagus. Okey, lagi. Yang digariskan tu, yang bukan kalimah tu, Danish Haikal. Sebelum dia tu. Qala al-hakim. Al-hakim tu. Yang digaris. Yang satu lagi tu tak ada garis tu sebenarnya. Zahid, awak contoh yang apa tu? Silap. Ya. Yang 100 tu yang bergaris tu hakim dia, kalau hakim dia. Kejap. Kejap, sebelum saya benarkan awak conteng ni, saya kena betulkan soalan ni. Saya betulkan dulu soalan ni. Okey, itu jawapan dia. Itu soalan sebetulnya. So, apakah jamak bagi al-hakim? Al-hakim. Okay.
Sekejap, saya terlupa nak buka annotation. Saya buka dulu annotation untuk semua orang. Okey, dah buka. Okey, semua boleh conteng. Mula. Okey. Label nama ya. Dah conteng tu label nama. Macam tag lah, tag nama sendiri. Okey. Lagi? Okey. Ada lagi nak jawab ni? Hijau tu siapa hijau? Tak ada label. Hijau tu siapa? Ashraf Hamdi dia dah label ya, warna biru. Saya. Zaid. Ha, Zaid. Ha, Nur Muhammad, jawapan awak. Ada jawapan? Okey. Ada? Ada lagi yang nak jawab? Silakan. Kalau tak ada, kita marking sekarang. Okey. Saya marking. Sekarang. Okey. Qala al-Hakim. Kenapa saya betulkan tadi? Sebab dia kalimah tu berbeza-beza dia punya jamak dia. Kalau Al-Hakim, makna dia lain. Al-Hakim, makna dia lain. Al-Hukmu, makna dia lain. Dan jamak dia pun lain. Lain-lain semua jamak dia. Jamak dia lain-lain semua. Okey. Jadi Al-Hakim, sebab tu kita sebut Luqman, Al-Hakim. Luqman Al-Hakim. Ha, kalau guna Luqman Al-Hakim, Luqman yang bijaksana. Ha, yang bijaksana lah Al-Hakim. Al-Hakim ni maknanya orang bijak pandai, cendekiawan. Dia ada satu lagi. Al-Hakim. Al-Hakim. Pun. Al-Hakim ni ialah Tok Hakim tu. Magistri Tok Hakim. Ini adalah Tok Hakim. Al-Hakim. Al-Hakim. Satu lagi dia panggil Al-Hukmu. Hukum. Nampak? Al-Hukmu. Ini semua makna berbeza-beza. Al-Hakim ni orang cerdik pandai. Al-Hakim Tok Hakim. Al-Hukmu hukum hakam. Hukum hakam. Jadi, Al-Hakim. Ha, ni sama dengan jawapan yang diberikan oleh Zaid Al-Hukama. Zaid ni hijau ni Al-Hukama. Okay. So betul. Jawapan ni betul. Ashraf Hamdi pun betul. Cuma saya nak ingatkan awak. Eh? Hamzah ni Al-Hukama ni Hamzah ni kena duduk bawah. Tapi saya tak tahulah sebab mungkin awak guna phone. Nak tak bawah tapi tak sampai. Ha, tu Al-Hukama. So begitu juga dengan ni Al-Hukama. Ha, ni betul. Cuma Hamzah tu rapat ke lantai, ke garisan Al-Hukama. Ha, yang ni salah lah Al-Hakamu ni. Dia sepatutnya Al-Hukama. Okay. Jadi, itulah jawapan dia Al-Hukama. Al-Hakim, jamak dia Hukama. Orang cerdik pandai, para cendekiawan. Kalau Al-Hakim, ini jamak dia Al-Hakimuna. Jamak taksir, jamak muzakkar Al-Hakimuna, jamak Muzakkar Salim. Al-Hakimun aja. Itu jamak dia. Kalau Al-Hukmu, jamak dia Al-Ahkam. Salin ya. Eh? Salin tiga-tiga ni. Al-Ahkam. Hukum Hakam. Nah, kita dah panggil hukum Hakam tu.
الأحكام. الأحكام ني جمع ده. جمع بقى الحكم، وحكم أنا دي حكم حكم. Setelah, setelah yang tu habis. Saya bagi maksud dia, berkatalah orang yang cerdik pandai ad-dahru, ya lah mestilah orang cerdik pandai kan. Berkatalah orang cerdik pandai, ad-dahru yauman, masa itu ada dua hari saja, iaitu yaumun laka, hari yang baik untuk kamu, wa yaumun alaika, hari yang tak baik untuk kamu. Hari hari baik dan hari yang malang. Ada hari yang baik, ada hari yang kita buat semua tak jadi. Ada hari kita buat semua jadi. Kata bersin pun tak keluar duit. Ada hari lah. Ada hari duit pun hilang. Dah ada duit nak pergi kat kantin, hilang. Itu yaumun alaika, hari yang malang bagi dia. Yaumun laka, hari yang baik, hari yang beruntung bagi dia. Nampak? Okay, settle. 101. Hadza nassun sahih, ini adalah nas yang sahih ataupun dalil. Nas ni teks sebenarnya, merujuk pada teks ataupun rujuk pada dalil. Dua-dua makna tu betul lah. Kalau dalam bahasa Arab tu dia mana? Iqra an-nas, baca nas. Tu. Atau salin nas, nas tu mana teks. Nas juga memberi maksud nas al-Quran atau nas hadis, mana dalil-dalil Quran dan hadis. Sahih. So jamak dia adalah nusus, betul. Nususun. Ini betul kata. Nususun betudun. Betul lah. Okey. Ada soalan lagi di sini? Salin eh? Tiga tadi Al-Hakim, jamak dia Al-Hukama. Al-Hakim, jamak dia Al-Hakimuna. Al-Hukmu, jamak dia Al-Ahkam. Ha, tu pun betul-betul. Dah salin? Dah siap salin semua? Okey. Dah siap salin? Okey, kita padam. Kita bergerak kepada soalan yang ke... Okey, kita dah lepas soalan yang ke-100. Maknanya habis 100 ni, sepatutnya awak dah lebih mantap, lebih betul. Okey? Lebih mantap, lebih betul awak punya jawapan. Tidak melilau jauh sangatlah. Kalau salah sikit-sikit je salah. CP-CP tu, kira okey lagi. Okey. So, kita akan berhenti 1:30. Masa ada dalam 13 minit. Sekarang kita ada, kita bagi seorang satu dulu untuk jawab soalan ni. So 102, 102 kita bagi pada Nur Muhammad. 103 kita bagi kepada Ashraf Daniel. Ashraf Hamdi, Ashraf Daniel. 104 Danish Haikal. 105 105 kita bagi kepada siapa eh? Ryan. 106 Zaid. 106 Zaid. Cukup kot. Cukuplah 6 orang. Okey. Jawab soalan masing-masing. Saya kecilkan sikit kot dia punya skrin ni supaya dapat banyak sikit. Oh, tak boleh. Kalau kecil sangat nanti untuk awak tulis tu lagi kecil. Okey. Kalau saya tulis kecil itu, awak tulis conteng ke? Okey. Dah. Silakan. Silakan jawapan anda. Seminit seorang. Terus jawab. Suruh terus conteng di jawapan anda. Saya open contengan sekarang. Okey. Silakan. Dan label nama ya. Arahan soalan tadi ialah hawil kalimah bil masdar al munasib fil jumal. Tukarkan kepada
مصدر. جadikan dia مصدر. Silakan. Okey. Okey. Ashraf Hamdi tanya soalan mana? Awak soalan tadi awal-awal ke nombor 1. 102. Tak salah lah. 103 siapa tadi? Siapa 103? Okey. Ha, tag masing-masing. Okey. Ya, silakan. Silakan jawab. Ryan dah jawab ke Ryan? Jadi saya kata 105 tapi Zaid jawab. Zaid pula bagi jawab 105. Aduh. 106 siapa? Aduh Zaid. Saya Zaid. Jawab lah. Jawab, jawab, jawab. Tukar je lah. Zaid, Zaid. Dia jawab soalan orang pula. Tak apalah. Okay. Ya, biarkan, biarkan. Dah ya, ketemu saya ya. Sorry. Sorry, Ryan. Manja kantin. Ha, tahu tak apa. Okey okey, dengar sekolah buka. Gura gura gura. Okey, jawab 10 dengan 103. Okey, 103 dah ada. 102 tadi siapa jawab tu? Ha? Cuba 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 labelkan nama awak tu. Nama tuan dia. Tuan anda. Siapa yang jawab? Okey. Oh, Nur Muhammad. Okey eh? Bawah sikit. 106. 106 tu kalau dia tak boleh kalau kita tak tulis. Ah, tulis ke tepi dia. Dia kalau kita tepi je kita tak boleh gerak skrin. Ha. Kalau kita annotate kita tak boleh nak gerak sekali. Awak tulis je kat tepi tu bagi nampak. Bagus-bagus. Saya suka awak cara awak jawab hari ni. Aktif. Semua orang aktif. Aktif menjawab. Ha. Macam ni lah sepatutnya. Baulah tak boring. Dan memang dah lagi sebulan dua nak PSL ni memang kena banyak menulis. Tambah-tambah lagi tulisan Arab kan. Tulisan Arab ni kan dia titiknya, barisnya, alifnya, wawnya. Macam-macam lah. Kadang tertinggal tu, tertinggal ni.
Okey. Kita makin ya sambil-sambil tu. Saya dah boleh makin. So, qata'a yang masdar dia adalah qat'an. So, jawapan Nur Muhammad ni betul lah. Qat'an. So, kalau di ini dia tak suruh baris ya. Tapi kalau dia suruh baris, maknanya kita matikan. Qat'an. Qata'a an-najjar khashaban. An-najjar. Qata'a memotong tukang kayu itu kayu. Kayu. Dia memotong kayu. Khashaban tu kayu. Tukang kayu memotong kayu. Memotong. Qata'an. Pemotongan. Okay. Masdar eh. Dia suruh tukang masdar. Yang ke 103. Ittajahu. Ittajahu jami'an ilal masjidil haram. Mereka semua menuju. Ittajahu menuju. Mereka semua menuju ilal masjidil haram. Ke masjidil haram. Jami'an tu semua. So, masdar dia ittijah. Betul. Ittijah. Jawapan dia pada Ashraf Hamdi. Ittijah. Itu adalah masdar dia. Okay. Sebenarnya masdar ni kalau dia selain pada yang sulasi, dia lebih senang sebab dia ada kaedah. Ittajah, ittijah, ifta'ala, ifti'an. Dia ada wazan. Tapi kalau dia sulasi, dia tiga huruf. Macam qata'a tu kan. Nah, dia tak ada kaedah. Dia memang kena hafal. Qata'a, qata'an. Ha, macam tu. Sama juga dengan yadu'u. Yadu'u, Danny Syahika jawab, yadu'an. Sebenarnya ya tu adalah, ya tu adalah sampah bulat tu. Oh, dorong sampah. Okey, tak apa. Abaikan lori sampah itu. Yadu'u dia berasal daripada wada'a. Nak buat masdar, kita kena tahu kalimah asal dia. Dan ini syaikalnya. Ini memang agak sukar sikit dan mengelirukan. Tapi tak apa. Ambil perhatian untuk lain kali. Dia asalnya macam ni. Wada'a. Wada'a. Itulah asal dia. So masdar dia apa? Kalau buat wad'un juga dah memadai. Wad'un. Kalau tak letak baris, wad'un ni pun dah memadai lah. Wad'un. Wad'a, wad'un. Wad'an pun boleh, wad'un pun boleh. Kalau belakang tu dia tak ada kaitan dengan ni. Okay. So wad'un. Maksud apa? Yad'un meletakkan. Dia meletakkan al-fulus, al-duit. Dia meletakkan duit fi jaibihi di dalam poketnya. Dia meletakkan duit dalam poketnya. Itulah. 105. La'iba al-waladu fil fana. Bermain anak-anak, kanak-kanak itu fil fana di padang. Al-fana. So, la'iba. Apa masdar dia? Dia boleh la'iban. Masdar ni kalau kadang-kadang kita tak sangka semudah itu. Bukan tak sangka kerana payah, tapi tak sangka kerana mudah. La'iban atau la'ibun. Nah, itulah masdar dia. Itulah masdar la'iba. Tak ada tukar apa-apa kan? Bahkan kalau awak salin je la'iba ni. Salin je. Buat contoh jawab gitu je. Pun dah betul lah. Dia ada beberapa masdar. La'iba, la'ibun boleh. Atau li'bun pun boleh. Barisan. Baris dia tu boleh buat. La'ibun atau li'bun. Dua-dua tu boleh. Okay. 106. La'ibah tadi tak faham kan? Bermain anak-anak di padang. Di fana, di halaman. 106. Yashku. Yashku mengadu. Mengadu al-marid an alamihi. Mengadu tentang sakitnya. Mengadu pesakit itu tentang kesakitannya. So, mengadu. Apa dia punya masdar dia? Masdar mengadu ni banyak. Yashku ni masdar dia tu banyak. Kalau saya tengok tadi, dia nak cari masdar ni kena cari dalam kamus yang sebenarnya. Jadi seolah-olah cari masdar ni kalau sulasi tu, oh kena hafal kamus lah. Okay. Kalau awak cari dalam kamus, syaka. Syaka ni, yashku ni dia berasal daripada kalimah dia. Tak ada ruang kat sini. Saya tulis kat atas sikit. Okay. Saya tulis kat atas ni ya. Tak ada ruang. Saya tukar warna lah pula. Sebab tulis kat atas. Kita tukar warna hijau. Dia asalnya macam ni. Syaka. Ni ejaan dia. Syaka. Itu fi'il madhi dia. Mudhari' dia yashku. Yash.
Nah, tulisan biar tak handsome. Ha? Biar tak handsome asalkan kaya, dia kata. Ha. Yashku. So, syaka yashku ni maknanya mengadu. Mengadu. Mengadu sakit, mengadu kat Tok Kadi, mengadu kat itu, mengadu kat ini. Dia punya masdar dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 masdar. Boleh pilih lah mana-mana. Nak tahu 6 tu apa? Apa saya bagi tahu satu je? Saya bagi tahu dua je lah ya. Banyak-banyak pun opening je. Saya bagi tahu dua je. Okey. Dua ni yang biasa digunakan lah. Syakwa. Okey, saya memang cari kat kamus tadi sebab saya nak tengok berapa banyak ada masdar dia. Ha, ni syakwa boleh. Biasa diguna syakwa dan yang biasa juga digunakan ialah syakawa. Syakawa. Syakwa dan syakawa. Dua ni antara yang paling glamour daripada enam masdar syaka. Syakwa ataupun syakawa. Aduan. Pengaduan. Itu sahaja. Itu hari ini. Alhamdulillah. Ya, ya. Masdar, fa'il, rubai mazid yang ada teknik kan? Yang ada wazan. Ya. Yeah. Ada formula. Masdar selain daripada sulasi. Selain daripada sulasi yang tiga huruf ni. Selain daripada tiga huruf, semuanya ada wazan. Semuanya ada formula. Itu senang macam itajahat tadi kan. Mudah aja sebab dia dah ada wazan. Tapi masdar sulasi ni yang agak kena hafal lah sebenarnya. Bukan apa. Cara dia kena hafal. Sebab dia tak ada satu kaedah yang mantap untuk kita kata kalau gini kena jadi masdar gini. Atau wazan ini. Walaupun ada di kalangan ulama-ulama nahwu meletakkan ulama-ulama nahwu sharaf ni dia meletakkan kaedah-kaedah tapi kaedah yang dia letak tu pun tidak boleh menjadi dijadikan satu pegangan yang mantap. Tu. Kalau dia nak jadikan satu pegangan kalau bagi tahu pun apa pening juga benda tu. Saya rasa tidak membantu awak. Jadi sebab tu saya pun tak payah itulah pasal tu. Sebab dia tulislah kalau dalla ala hirfah macam ni dia punya masdar dia dalla ala gini, gini ittirab, gini dia punya masdar dia. So saya rasa itu lagi membandingkan awak je. Kesimpulannya ialah masdar sulasi hafal, masdar ghairu sulasi itu ada kaedah, tak payah hafal. Apa yang kita buat pada hari ini semua sulasi. Melainkan 103, soalan 103 itu bukan sulasi. Itu sahaja. Okey, ada soalan setakat ni? Ada soalan setakat ni? Tak. Ya. KVB sambung tak? PKBB. Awak tanya saya PKBB sama macam lah saya ni Majlis Keselamatan Negara. Saya bukan Perdana Menteri. Tunggu dia umumkan tapi rasa-rasa macam sambung. Sebab kes di Selangor masih banyak. 100 berapa semalam? 100 lebih. Kes seluruh negara pun 1000 lebih. Memang nampak gaya kita tak dapat bersua di alam fizikal tapi bersua di alam maya. Okey, cuma sebelum kita habis ni nanti saya nak bagi tahu sikit kita akan ada seminar teknik menjawab peperiksaan anjuran FJ pada hujung bulan 11 nanti. Hujung bulan 11 ni untuk semua subjek ada kita akan buatlah seminar teknik menjawab Faizah Jaya. Nanti kita akan buat pada insya-Allah rasa kalau tak salah 28, 29 dan 30 November. Kita buat dua subjek satu hari, 2 jam 2 jam mungkin. Jadi tunggu poster dan iklan seterusnya lah. Ya, boleh bagi tahu kawan-kawan. Yang bukan Faizah Jaya juga boleh join. Tidak ada masalah. Okay. So, ada tak ada soalan eh? So, insyaAllah apa yang kita belajar pada hari ini, kita dapat banyak perkara. Dapat selain pada dapat ni, dapat teknik, dapat apa ni. Memang nak tak nak kita kena habiskan 440 soalan. InsyaAllah lepas tu awak akan nampak apa sebenarnya yang kita belajar selama ni. Contoh macam tadi saya tunjukkan awak bagaimana penggunaan 5 soalan scan dalam peperiksaan mansub bi'an tadi, an yasma'a tadi tu. Di kala itu kita sangat perlu kepada 5 soalan scan. Kalau kita rujuk balik, ada sebenarnya dalam nahwu ni apa saja yang awak rasa confused, awak kena rujuk balik pada 5 soalan scan. Cuma pandai atau tidak pandai guna 5 soalan scan tu sahaja yang akan membezakan. Ada orang pandai ni guna 5 soalan scan. Ini merujukkan soalan nombor 1, ini merujuk soalan nombor 4, ini merujuk soalan nombor 3.
Semua tu, semua jawapan tu ada dalam 5 soalan scan. Kekeliruan yang awak ada dalam menjawab tadi. Contoh tadi an yasma' tadi. Okey. So banyak lagi kita akan aplikasikan 5 soalan scan, kaedah 5 soalan scan dalam pembelajaran kita selepas ini. So jumpa lagi pada masa yang sama minggu hadapan insya-Allah. Guna link yang sama. Aku lupa di hadza astagfirullahalazim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih.